Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk PAS tidak akan sokong Kerajaan Persekutuan, tegas Naib Presiden. PAS menegaskan pendiriannya menolak sebarang usaha yang dibuat Perdana Menteri Anwar Ibrahim untuk mendapat sokongan pembangkang dan meningkatkan majoriti di Dewan Rakyat. Naib Presiden PAS, Idris Ahmad berkata PAS dan PN akan terus menjadi payung kepada orang Melayu di Malaysia. Terima kasih kerana telah mengiktiraf kualiti PAS. Namun PAS tetap tidak akan bersama dengan kerajaan perpaduan yang retak menanti belah ini, katanya dalam kenyataan hari ini. Idris membangkitkan usaha Anwar untuk menarik sokongan pembangkang serta laporan berkenaan usaha perdamaian yang digerakkan Pertubuhan Islam Antarabangsa. Mungkin ramai yang bingung mengapa Anwar, meskipun dari sudut jumlahnya telah mencapai majoriti 2/3 sokongan ahli parlimen, namun pagi, petang, siang dan malam bekerja keras untuk menarik sokongan bersama dalam kerajaan perpaduan, katanya. Pada Selasa lalu, laporan FMT memetik sumber yang mendakwa Presiden PAS Abdul Hadi Awang menolak usaha perdamaian dengan Anwar yang digerakkan Ikhwanul Muslimin 2 bulan selepas Anwar menjadi Perdana Menteri. Menurut sumber itu, wakil pertubuhan itu datang ke Malaysia 2 kali untuk mempertemukan Abdul Hadi dan Anwar tetapi tidak berjaya. Mengulas lanjut, Idris yang juga ahli Parlimen Bukit Gantang mendakwa usaha menarik sokongan PAS antaranya kerana pentadbiran Anwar tiada faktor wow yang selalunya menyusuli pelantikan Perdana Menteri baru. Apa tidaknya, semua agenda reformasi dan hentaman kerajaan waktu menjadi pembangkang dilanggarnya. Mereka buat apa yang mereka hentam, lunyai kerajaan sebelum ini, sekarang sudah terang lagi bersuluh, menurut Idris. Idris juga mendakwa pentadbiran Anwar gagal segagalnya menarik sokongan Melayu, manakala UMNO terpaksa menyembunyikan kuku dan taring ekoran agenda peribadi pemimpinnya. Berkenaan amanah pula, dia menyifatkan parti itu kekal dilihat sebagai anak emas DAP dan tidak membawa nilai tambah kepada Anwar dalam usaha menarik sokongan Melayu. Pada Oktober lalu, Anwar berkata pintu masih terbuka untuk PAS bersama-sama kerajaan. Dengan syarat parti itu menerima bahawa Malaysia adalah negara berbilang kaum dengan setiap rakyat mempunyai tempat mereka. Pada 12 Disember lalu, Murshidul Ampas Hashim Jassin memberi amaran kepada ahli parlimen parti itu yang mereka boleh dipecat jika menyuarakan sokongan kepada Anwar di Dewan Rakyat. Hashim memberi amaran itu selepas ahli parlimen bersatu Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal mendakwa terdapat 7 atau 8 lagi ahli parlimen PN akan menyuarakan sokongan kepada Anwar.